Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat tengah hari. Hari ini saya Ji. Okay, sebelah saya ni ada pasangan anak beranak yang saya nak apa ni? Share lah diorang punya testimoni. Diorang dah pakai, hari ini nak share pasal stocking Aurora dengan boxer. Okay. So sebelum tu saya nak minta lah mereka ni perkenalkan diri dulu, siapa mereka, dari mana, semua tu kan kita kenal dulu. Okay, boleh perkenalkan diri tak? Okay. Saya Yanti, duduk di Kampung Perempat. Tambah Perempat Indah. Okay lah Yanti. Okay, saya Syazwani, anak Puan Yanti. Okay. Ni pasangan anak beranak ni. Okey, sebelum saya nak tanya dululah Puan Yanti ya. Sebelum ni Puan Yanti ada masalah apa tu? Masalah tumit kaki. Masalah tumit kaki, yang tapak kaki lah. Kalau bangun tidur tu memang sakit sangat lah rasa bila nak menapak. Sakit kaki, sakit lutut. Lutut dah sakit kurang. Tak? Cuma bila kita letak. Sakit lutut lah. Sakit lutut lah. Okey. Okey, lepas tu macam mana boleh kenal pasal Aurora ni? Macam mana boleh okay, terjumpa dengan kenal dari Puan Nohayati Makno. Oh, okey. Okay. Kawan-kawan masa kawan belajar college. Dulu. Okay. Dia post dia share testimoni pasal Aurora kat FB, dekat WhatsApp pun ada. Itulah kenal Aurora. Oh, tu yang nak cuba tu. Nak cuba. Okey. Dah Puan Yanti cuba apa? Aurora stocking stocking. Berapa lama dah pakai stocking Aurora? Dalam 3 minggu macam tu. Okey, boleh tak share dengan kawan kita kat luar ni apa yang Puan Yanti dapat rasalah lepas pakai stocking Aurora tu? Pakai memang rasa sedap lah, selesa lah pakai. Sakit lutut tu memang hilang. Oh, sakit lutut hilang? Seminggu je rasa dah tak sakit langsung. Alhamdulillah. Jalan pun okey lah. Dah laju dah lah sekarang. Laju lah. Okey. Apa tu, macam mana cara pemakaian Puan Yanti pakai stocking tu? Sebab saya ni suri rumah, so pakai memang 24 jam lah. Sebab kata Puan Yanti, kalau boleh pakai 24 memang jam. Memang pakai 24 jam. Melainkan nak keluar masuk bil air tu, time tu buka lah. Okay, so memang pakai 24 jam lah stocking tu. Okay, alhamdulillah Puan Yanti lepas dia pakai stocking Aurora tu, dia punya jalan semakin laju dan selesa dia kata, dan sakit lutut dia pun hilang. Masya Allah, alhamdulillah. Okay, sekarang ni kita nak tanya anak dia pula lah. Okay, ni Wani eh. Ya, Syaz Wani. Wani anak kepada Puan Yanti. Wani dah pakai apa? Masih pakai Aurora boxer. Boxer ya. Okay, boleh ceritakan sebelum tu apa masalah yang Wani ada sebelum okay, tu? Okay, saya nak try boxer sebab saya ada senggugut selama period punya teruk. Lepas tu dengan saya ni badan besar sikit, saya nak kecilkan perut lah. Okey. Selepas berapa lama dah pakai Aurora boxer ni? Dalam 2 minggu lepas mak pakai socks tu saya try boxer pula. Okey. So dalam 2 minggu tu apa yang Wani rasa apa efek lah yang manfaat yang lepas Yanti dapat tu lepas pakai boxer tu? Belah, lepas pakai tu boxer kan macam menekat perut kan. Jadi saya punya kain tu jadi loose sikit lah. Okey. Lepas tu rasa selesa. Lepas tu dia detox badan. Saya kerap buang air. So lawas lah. Lawas Okey. Alhamdulillah. So rasa-rasanya macam apa pesanan dekat orang-orang kat luar sana tu yang belum cuba lagi Aurora punya series ni kan? Okey, saya nak pesan, tak salah pun kita nak berbelanja sikit untuk kesihatan. Untuk cuba kan. Kita tak ramai tahu yang kata mahal lah, agak mahal sikit lah. Tapi sebab kita nak sihat, kita kena invest sikit lah. Betul-betul setuju sangat. Okay, ada tak share dengan kawan-kawan ke siapa ke pasal? Ada, insyaAllah ada. Ramailah juga. Ramai yang nak PM untuk cubalah ya. Tapi masih berkira-kira lagi sebab hal kewangan semua kan. So apa saran Yanti untuk orang yang macam tu? Kita macam nak suruh dia try kan macam, kalau betul-betul nak try, okay, kita kena kumpul duit lah untuk cuba beli ni lah. Beli try dengan socks dulu ke. Dia tu lama-lama nanti tak jadi. Kalau asyik fikir je nanti, itu yang asyik fikir je nak beli-beli. Fikir je kan lambat. Kesihatan makin teruk ya, macam betul tu kan. Okay. Okay, saya rasa setakat ni dulu kita punya sharing. Nanti insyaAllah kalau ada testimoni lagi yang akan datang, kita akan share semula lah dengan semua orang. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih Yanti dengan Wani. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.